Semuanya bermula disebabkan serangan Rusia ke atas Ukraine. So bila Rusia dah serang Ukraine ni, apa yang kerajaan UK buat dekat UK tu? Semua sektor ekonomi, bank-bank daripada Rusia, semua diorang serang lah. Serang dari segi macam mana? Diorang tamatkan operation. Tak bagi semua sektor yang datang daripada Rusia ni untuk teruskan operasi dekat UK. Lepas settle tu, diorang nak target pula businessman daripada Rusia yang dah established duduk dekat UK. So antaranya adalah Roman Abramovich lah. Dan bila diorang dah start benda tu, apa yang akan terjadi dekat Roman Abramovich? Semua harta dia yang ada dekat UK akan dibekukan, dan salah satu harta dia yang paling bernilai adalah Chelsea Football Club. Dan seperti yang korang tahu, Roman Abramovich ni ia berasal daripada negara Rusia. So katalah kalau semua aset dia dah dibekukan termasuk Chelsea FC, segala hal-hal kewangan dalam Chelsea FC pun akan dibekukan juga. Jadi Roman Abramovich atas rasa sayang sangat-sangat dekat klub Chelsea ni, dia dah nampaklah tak ada pilihan lain lagi. Sebab kalau dia dah kena je attack daripada kerajaan UK, harta dia kena beku, kena freeze, habislah Chelsea. Jadi apa yang dia buat, dia cepat-cepat keluarkan kenyataan yang dia, Roman, akan jual kelab Chelsea Football Club. Roman keluarkan statement ni lepas Chelsea menang lawan dengan Luton dekat FA Cup hari tu. Dan dalam statement dia, dia tak ada mention apa-apa pun lah pasal Ukraine dengan Rusia. Tapi dia beritahu lah, itu yang dia rasa yang terbaik untuk Chelsea. Dan demi nak menjaga sponsor dan juga partner Chelsea juga daripada tarik diri. Yalah, kalau dia dah kena, Chelsea memang akan susah, suffer daripada segi kewangan. Sponsor tarik diri, silap-silap Chelsea boleh jatuh bankrupt. Untuk sponsor dan partner Chelsea ni, saya update sikit lah apa yang terjadi sekarang ni. First kali kita tahulah yang dekat baju Chelsea tu ada logo 3. So 3 ni, dia dah officially declare yang diorang nak tarik diri daripada sponsor Chelsea. Jadi ada kemungkinan kita akan nampak nombor 3 dekat jersey Chelsea tu sampai hujung musim ni je. Tapi diorang pun cuba juga untuk nak tarik logo diorang daripada jersey Chelsea seawal yang boleh. Hyundai, brand kereta tu pun dah gantung dah diorang punya sponsorship ke atas Chelsea. Tapi Nike, Trivago dan juga Yokohama masih lagi nak kekalkan diorang punya sponsorship dekat Chelsea. So beberapa hari lepas, beberapa minggu lepas macam tu, Roman dah pun kena sanction daripada kerajaan UK. Jadi aset dia dah dibekukan. So apa yang terjadi kat situ, Chelsea tak boleh jual, tak boleh dijual. Dan segala hal-hal financial dalam Chelsea memang dibekukan lah. Kau tak boleh nak beli player, tak boleh jual player, tak boleh nak renew kontrak Rudiger, Azpilicueta, Christensen. Tiket selain daripada season pass tak boleh nak jual. Merchandise yang ada dekat online ataupun dekat stadium Stamford Bridge tak boleh jual. Duit yang dapat daripada broadcast pun tak boleh nak guna. Dan travel, diorang memang kena guna duit diorang sendiri. Tapi kerajaan UK kononnya tak berapa nak kejam sangat. Diorang bagilah Chelsea ni apply special license. So bila dah ada special license ni, bolehlah renew contract player-player yang kita sebut tadi. Travel pun ada duit yang diorang boleh pakai, tapi limit untuk certain amount. Tapi amount tu tak besar pun lah. So bila Chelsea dah apply benda tu, diluluskan, sekarang ni Chelsea boleh jual. Chelsea boleh dijual, tapi ada syarat dia. Kalau dulu Roman kata dia jual lebih kurang 3 bilion lebih, untung bersih akan pergi ke mangsa serangan Rusia lah, iaitu rakyat Ukraine. Tapi sekarang ni tak. Untung bersih, untung kasar, modal ke apa ke yang Roman dah laburkan kat Chelsea, semuanya pergi dekat kerajaan UK. So sekarang ni apa yang kita nanti-nantikan adalah siapa yang beli klub Chelsea lah. Untuk Roman memang kita hanya mampu kesian lah kot, sebab memang duit tu akan pergi bulat-bulat dekat kerajaan UK. Dan kalau dia tak jual, habislah Chelsea. Roman plan nak jual Chelsea ni hampir 4 bilion lah. So rakyat Malaysia ada dalam 32 juta orang. Kalau seorang keluar dalam 1000 pas dekat saya, and then saya beli Chelsea, cukup kot. Tapi kalau bukan saya lah yang beli Chelsea ni kan, siapa je yang kita dengar sekarang ni akan beli Chelsea? Banyaklah nama. Kita dengar keluarga Ricketts daripada US, kita dengar Nick Candy daripada UK. Tapi yang ramai nak, ramai fan Chelsea nak adalah Saudi Media Group. Yalah, sebab setakat ni kalau Pak Arab jadi owner, proven tak kedekut lah. Tapi pada saya tak kisahlah siapa yang beli. Janji dia ada rasa sayang dan juga passion, dan dalam masa yang sama tak kedekut untuk nak bagi everything yang dia boleh dekat klub Chelsea Football Club. Dan untuk Roman Abramovich, tak boleh deny, bagi saya dia one of the best club owner yang ada in the world. Dulu minat Chelsea zaman Gianfranco Zola, dia tak masuk lagi, tapi sebab dia masuk take over Chelsea, dapatlah merasa tengok Chelsea ni menang Champions League dan juga FIFA Club World Cup. Thank you Roman Abramovich.